Okey, hari kita turun lagi kat Laguna. Air kecil lagi. Aku rasa lagi nak pergi ke ni, biar aku cari umpan dulu. Nak pergi ke Pulau Ketam ni. Aku akan pergi cari Apollo dulu, lihat mata. Nak dapat 5 ekor. Lepas tu baru pergi Pulau Ketam lah. Aku pun lagi ada 2-3 orang, tapi datang lambat kot. Aku seorang je ni. Dan dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, insya-Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang dari je. Macam nasi air. Hari ni aku pakai kawan baru. Tohatsu. Baru beli kan, agri. Tak adalah beza sangat dengan 8 HP. Cuma beza dapat dalam 2-3 km je lebih. Yang ni dapat 32 km sejam. Boleh lah. Magori pun boleh dapat dalam 27-28. Besar jaru. Oh, besar jaru. Aku nak cari belik mata macam jaru yang makan kan. Mana? Tak layang mana ni, karang mau elok. Karang. Alright. Dia. Cari belik mata. Yang ni aku cari. Ini kita cari kan. Belik mata kan. Kira jaru besar. Jaru pula banyak.
Tengok. Ini tambal seekor. Ini tambang ni. Member sampai tu sebelah ketam lah. Tadi mencari Apollo dah selesai. So kita terus ke Pulau Ketam lah. Melalui maritim Marin depan tu. InsyaAllah kita tawakal Allah. Kita sampai Pulau Ketam. First drop of the day. Ikan tu, ikan pelata seekor kan, satu seekor kan. Tak tahu ada monster. Ganas. Oh, tebal pipi. Sangkut pula sauk. Buat pipi. Wow, sarap boleh tahan. Alhamdulillah. Tebal pipi. Alhamdulillah. Kelucuk dah. Lucuk lekat gerba pula. Apa? Wow. Ikan apa ni? Wow, gerut-gerut. Besar juga gerut ni, boleh tahan lah. Kena Apollo. Apollo 2 mata kena. Ambil kau. Jadi kat Apollo ni. Main Apollo boleh guys. Duli apa. Baik tak butuh. Asal juga tali Apollo ni. Wow. Lompat geng. Lompat geng. Oh, silang. Wow. Geng. Tu geng. Gubal geng, gubal. Alhamdulillah geng. Gubal geng. Gubal. Alhamdulillah. Gubal geng. Oh, gubal geng. Alhamdulillah. Alhamdulillah geng, gubal. Oh, alhamdulillah. Oh. Champion lah. Alhamdulillah. Gubal geng. Subhanallah. Oh, solid okat geng. Selangin. Tu dia. Alhamdulillah. Itu pula.
tadi yang dapat apa? Yang dapat tsunami ni geng. Macam ni cara aku buat. Kita jerk slow-slow je. Pakai jig head. Pelan jerk kan. Pop ambil guys. Dia ada dia ambil lah. So jerk lah macam tu kan. Dah jatuh, jerk slow-slow macam ni. Tadi tengah-tengah jerk, ambil. Syok guys. Ya ambil tu. Agak lah ikan best lah tu. Ok kan, nanti aku update lah kalau ada lagi. Jerk nak tunggu macam ni. Ya hai. Hit kena lagi. Hit kena lagi guys. Kena lagi. Ikan duri guys. Ikan duri kena jahit. Aduh, terkejut aku. Kena kat perut. Mesti dia berlenggar-lenggar ni kat depan umpan tu. Dah kena kat perut. Minta maaf lah. Oh master. Monster. Oh, master. Oh, besar. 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 So guys, besar guys. Oh guys. Alamak, sangkut pula tali aku. Oh, besar. Ui, besar gila ni. Besar ni. Besar ni. Besar gila. Ha? Tahu. Kapuk. Tak boleh nak pam. Mesin aku macam mana tu? Wow. Ha? Oi. Oi, besar. Oi, bapak. Terbaik ah, siakap. Siakap. GT lah. GT. Alhamdulillah GT. Watuk power sangat. Waduh mak. Alhamdulillah. Keliling kau kena. Pusing aku. Alhamdulillah. GT guys. Ambil jihit guys. Telang habis. Jihit telang habis. Gila. Bagai boh. Ambil kabot ke sayang yang berjak. Gila.
Tengok guys, solid cakap guys. Solid mau makan. Tuang habis je ni. Oh lagi. Duri lagi tu. Tak melawan pun. Wih besar. Wih besar. Wih besar. Entah. Wih tak mari. Gila. Tak mari lagi. Ui. Ui. Akam. Matilah. Aku boleh off tadi. Punya gila lah yang boleh off. Aduh, bosok gila kai. Bosok gila mereka. Gila. Jangan ikut. Aduh, boleh balik tau. Aduh, aku tak rakam geng. Gila geng. Punya besar gila tau, tengok. Slipper saya 45 pun kecil lagi geng. Punya tarik. Gila aku tarik tadi. Aku ingat aku rakam. Punya tak rakam geng. Sorry lah geng. Aduh. Sorry banyak-banyak geng. Ini saya gila. Saya apa benda ni? Saya apa ni? Oh. Ha? Ha? Aduh. Menjadi. Oh gila Pak Is. Apa udang ke? Oh jik udang lah. Janam. Jik. Aku jik udang mati ke? Udang mati aku jik. Allah. Geng. Dah lah aku tutup kamera. Kamera elok-elok on aku pergi tutup. Bang. Aduh macam mana ni. Baru nak konten. Oh telah habis geng. Tengok jig dia telah habis. Oh. Gila lah. Terkejut aku. Aku ingat kapal hari tadi Pais. Oh. Gila betul. Ini besar. Aku ingat ke ikan apa tadi. Dah lah kamera off. Ya Allah ya Tuhanku. Besar. Ha? Ya Allah ya Tuhanku. Apa benda ni Pais? Ikan semua grade A. Ada Pais. Pais apa benda ni? Apa aja? Dia kalau tak dapat ada senyap, muka dia buka. Dah dapat. Penganjing tak dapat. Benda ni. Ada senyap. Muka asam. Ya Allah, aku nak ambil gambar tak boleh Pais. Ya, sombong sangat. Binatang apa ni geng? Ya Allah ya Tuhanku.
Ya Allah. Benda besar sangat, guys. Ya Allah, ya Tuhanku. Benda besar sangat, guys. Masih ada bahan ni apa? Ha? Masih ada bahan? Oh, Baru Tomong alok speci baru. Ya ni, ini mari. Tengok oi. Benda ni, belakang ikan duri pun kena. Macam umpan jadi ikan duri ni dah. Kas duit ni ya. Masuk dulu ya. Yang kering, gelama. Kemasin. Ambil les, kicap. Lauk terbaik ya. Buka spot jap. Oh guys, kena guys. Kena. Allah masuk bawah tu loh. Allah, lucu. Okay. Kita dah balik dah. Mana habis pukul 5:30. Wah, ni sahabat baru kita lagi power kan. Dapat 32 km sejam. Balik tapi nampak boiling caru kan. Boiling caru ni. Nak balik tak jadi ni geng. Kalau tak balik Apollo macam rugi. Alamak. Apa. Try balik kan guys. Nampak tak nampak aku geng. Tu kan. Ni boiling dia ni. Tengok ah. Tengok boiling tu korang nampak tak? Tahu korang nampak ke tak? Tapi aku memang nampak lah. Ambil geng. Caru. Bukan caru. Tambang bintik Apa tak apa. Jauh. Tambal ni.
Ya Allah, banyak ni. Masuk kawanang dia. Masuk kawanang dia. Oh. Ya, tu dia kan. Kawanang dia kan. Amban. Amban ni tak agak ni. Biasa jaru kan. Amban. Okay. Musuh tambang. Gemuk-gemuk tambang ni. Banyak juga puluk ni. Main-main pun. Baru sampai darat ni. Okey lah. Dia asyik sikit lah. Nanti aku beli kat naik atas. Okey lagi. Itulah hasil lagi. Alhamdulillah. Jangan lupa like, share dan subscribe ya kan. Kalau korang belum subscribe lagi lah. Okey, kita jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Letih kan. Wah, hati ni merah ni. Besar gila.